warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Arbazli bin Zikli merupakan pengarah kepada program My Hope. Program My Hope merupakan program daripada subjek pembangunan kesukarelawanan, dan kami menamakan program ini My Hope adalah untuk menjadi harapan kami membantu penduduk-penduduk di kampung Cempaka, Kuantan Pahang. Kami bagi pihak Pusat Kurikulum dan Pembangunan Pelajar dan juga mahasiswa kelas pembangunan kesukarelawanan mengucapkan jutaan terima kasih kepada warga Kampung Cempaka yang telah banyak menabur kudrat, mengerah keringat untuk sama-sama menyiapkan program ini, projek ini yang telah kita jalankan sejak tahun 2019. Dan khususnya kita ucapkan terima kasih kepada Ketua Kampung yang Tuan Haji Kamari. Saya nak kena ambil gambar majlis, nak ada gambar bagi saya, itu tidak penting. Yang pentingnya Atif dan Rakib di kiri dan kanan. Kita kurangkan yang kiri, kita minta yang kanan Atif tu tulis yang baik. Dan bila kita masuk ke dalam ke bawah itu, muka ini memang kita sangat alu-alukan, utamanya bagi di mana yang telah disebut oleh pengarah Usaku Curriculum tadi. Pelajar ini bukan hanya kita dedahkan kepada akademik. Kita nak pelajar cemerlang dalam akademik, tapi pada masa yang sama kita nak juga mereka mempunyai nilai-nilai murni yang memang tidak akan dapat diperolehi daripada kelas-kelas akademik. Jadi program-program seperti inilah yang membantu mereka untuk meningkatkan sasiah diri mereka. Bagaimana mereka nak berinteraksi dengan orang yang lebih tua daripada mereka, orang yang lebih susah, orang yang orang kata tak pernah masuk universiti.